Azrul. Azrulero. Logo. Ada slow. Tak, nak tengok line. Boleh, boleh. Thank you.
sorry. Berat dah. Sial. Ha? Berat. Berat eh. Sorry. Cuba kanci ni. Depan ni improve eh. Depan ni improve, insyaAllah. Depan ni improve. Yeah. Mantap tau. Mantap tu. Yang dekat ni kan. Ha? Kan gate dua aku break. Okay. Lepas tu yang second yang nak masuk situ tu. Sini. Aku just ambil white. Lepas tu lepas minyak. Lepas tu dapat effect top terus yes. Minyak. So kalau actually kau tak payah lepas minyak sebenarnya. Kalau kau dapat control kan. Steering kau. Oh just tu je. Ha, just itu je. Tak, aku nak ambil sah. Lemah siang nombor 10 je. Boleh, kita tahu line.